Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma nawwir bil kitabi basari wa atliq bil lisani wa shrah bi sadri wa sta'mil bihi jasadi bi hawlik wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du, alhamdulillah kita rafa'kan kesyukuran dan terima kasih kita kepada Allah Ta'ala. Pada malam ni soal jawab, siapa ada soal boleh soal dekat ruangan komen berkaitan dengan bab fiqh wanita sahaja, ya. Bab lain tidak dilayan semalam. Bab lain semalam. Bab hari ni, malam ni hanya berkaitan dengan fiqh wanita. Kalau tak ada soalan, kita akan bincang beberapa satu dua isu lah. Kita akan bincang satu dua isu, kemudian dah tak ada soalan kan, kita tutup lah. Kalau ada apa-apa soal, boleh soal dekat ruangan komen dekat bawah. Kerana kita dalam program soal jawab fiqh wanita, yang mana soal jawab ni hari ni hari last. Lepas ni tak ada soal jawab dah. Kerana apa? Kerana selepas pada ni kita akan baca kitab daripada awal balik lah. Kita baca daripada awal, bahid ulang. Allah takkan nak ulang balik kot. Yang orang yang sentiasa ikuti dah 2-3 kali khatam, dia rasa alah tak ulang balik. Tapi orang yang baru, sentiasa ada orang baru. Jadi saya meraihkan orang baru tu lah. Bukan senang nak ulang benda, nak ulang pahulang-ulang benda-benda basic. Susah nak ulang tu. Maksud susah tu, dia memerlukan satu kesabaran yang tinggi untuk ulang perkara basic. Tapi saya ulang juga lah, nak buat macam mana. Itulah keperluan masyarakat. Maka lepas pada ni, ini last ni, lepas pada ni kita akan baca mula daripada awal, mula balik kan. Jadi siapa ada soal boleh soal segera kat ruangan komen di bawah. Sebab lepas ni tak ada dah soalan macam ni yang boleh tanya macam ni kan. Kita akan baca nanti Risalah Al-Mahid lil Mubtadiin. Bila ada pengajian bab wanita, fiqh wanita seterusnya selepas ni, kita terus baca dah. InsyaAllah pada waktu tu dah terhasil lah, dah siap lah cetakan edisi kemaskini yang terbaru tu lah. Kita akan baca terus. Jadi sekarang jika ada apa-apa soal, boleh tak ada soal, mari kita cuba bawa keluar satu dua isu. Ada satu dua isu. Sebab nak tunggu soalan dalam bab haid ni payah. Lambat. Nak ada soalan, kadang-kadang tak ada soalan langsung, tu biasalah. Itu biasa. Jadi kita tengok sikit satu dua isu untuk kita bahas. Kalau ada soal, boleh soal dekat ruangan komen di bawah.
Kita sedang menunggu soalan lagi. Macam mana pun saya tengah setting sekejap. Sikit lagi. Kita akan, saya akan buat share penulisan saya yang terbaru. Macam biasalah kan, penulisan saya yang terbaru saya akan share. Sebab sekarang ni dalam proses percetakan, jadi saya akan share beberapa isu baru yang ada dalam mana ni, yang ada dalam penulisan terbaru saya lah. Okey, kalau ada soal boleh soal dekat ruangan komen di bawah. Cuma saya nak bawa satu isu sebelum ada, sebelum kita jawab soalan, kalau ada soalan. Ini yang terakhir ya, lepas pandemik tak ada ya, lepas pandemik ni. Tak ada soal jawab dah. Mana isu ni? Iaitu isu ini dia. Okay, siapa soal, ada soalan boleh soal dekat ruangan komen. Saya nak buat satu isu. Ini adalah buku penulisan saya yang terbaru. Edisi kemas kini, boleh dapatkan nanti. Bila nak dapatkan? InsyaAllah bulan Ramadan nanti dah boleh dapatkan dekat Shopee. Dan sumbangan ataupun tajaan masih lagi dibuka sehingga bulan Ramadan. Satu Ramadan ni, dua Ramadan dah habis tutup. Saya buka sehingga satu Ramadan. Sebab nak pergi ambil tu bulan Ramadan tu, nak pergi ambil untuk bayar tu kan. Jadi siapa yang nak letak saham dia dalam dalam kos untuk menghasilkan cetakan terbaru yang lebih besar dan berwarna dalamnya, saya dah sebut dah sebelum ni warna, yang mana kalau orang beli itu dengan harga yang sangat murah. Kenapa? Sebab ada ataupun kos-kos percetakan telah ditanggung sebahagiannya. Oleh orang lain, orang ramai lah. Masih lagi buka sehingga sekarang, masih lagi dibuka. Sekarang ni harga dapat diturunkan kepada RM32 daripada RM40. Daripada RM40 sekarang dah dapat turun kepada RM32. Alhamdulillah. Maknanya RM8 telah disponsor oleh orang. Setiap biji, setiap naskah akan ada duit ataupun sumbangan orang, setiap orang akan ada di setiap yang beli. Kalau seribu cetak seribu lah. Kalau sepuluh ribu lah, ada sikit semua. Dan naskah yang ada yang kos percetakannya di sumbangkan atau ditanggung oleh sebahagian orang ni, saya akan letak stiker. Saya akan letak stiker dia ni. Sekejap, mana stiker dia? Stiker dia pun dalam proses percetakan. Ni stiker tu, stiker ni. Stiker ni nanti akan ada tertampal dalam ni, kat sini. Allah. Okay, akan tertampal di sini, tampal kat atas ni. Stiker kecil, 2 inci sini. Bahawasanya tampal bawah tu baru ada chop, saya punya chop bawah-bawah dia. Tapi kat atas ni ada stiker.
Saya tepek stiker. Stiker ni kalau kecil tak nampak, saya besarkan. Stiker macam ni. Sebahagian kos percetakan buku ini telah mendapat infak daripada orang ramai. Saya tak sebutlah siapa-siapa kan. Kita pun nak merahsiakan lah. Takkan nak sebut nama orang siapa-siapa-siapa-siapa. Nanti akan ada. Maknanya, siapa yang sumbang ni adalah dalam tu. Saya tepek-tepek-tepek-tepek semua kat atas ni. Jadi masih lagi dibuka sehingga bila ni? Sehingga satu Ramadan. Dua Ramadan nak pergi ambil dah di kilang dia, tutup. Okay? Sikit lah, macam biasa lah. Sebab ini kali, ini adalah kali terakhir soal jawab kita. Dan lepas pada ni tak ada lah. Jadi ini adalah yang kali terakhir lah. Nanti saya akan beritahu sekali lagi lah penghujung-penghujung nanti, siapa yang nak menginfak. Okey, ada dua soalan baru, tak cukup lagi. Kita nak soalan lagi. Boleh soal dekat ruangan komen. Ada beberapa isu yang saya dah ubah sikit. Ubah sikit. Iaitu kalau ada cetakan yang lama ni, pada muka surat 32, siapa yang nak soal boleh terus soal ya kat ruangan komen tu. Saya memerhatikan soalan anda. Okay, pada muka surat 32, pada muka surat 32 saya dah ubah sikit macam ni. Saya ubah sikit. Ni kan, kalau tengok pada muka surat 32 cetakan yang sebelum ni, tak ada yang khilaf kat bawah tu. Saya ada tambah sikit lah. Iaitu pengiraan bila darah berhenti. Bilakah sebenarnya darah berhenti? Jika sebelum tidur masih haid, bila bangun telah suci, maka dikira suci saat sebelum tidur. Kalau dia tidur pukul 12:30 malam, waktu tu telah waktu tu masih ada haid lagi. Dia cek sebelum tidur tu memang ada. Jadi dia tidur pukul 12. Dia bangun esok tu pukul 6 pagi. Okey, darah dah tak ada dah. Kering. Okay. Dia nak catat bilakah darahnya berhenti? Bila nak darah berhenti? Okey. Pendapat Muhammad, dia catat darah berhenti adalah sebelum tidur. Kalau mudah kata ginilah. Pukul 12:30 malam dia tidur tu, dia cek 12:30 malam ada lagi. Kemudian dia tidur. Maknanya 12:01 minit malam waktu tu darah berhenti. Dikira gitu. Sebab pukul 6 pagi dia bangun, darah dah tak ada. Maka dia hendaklah menganggap darah dia berhenti pukul 12:01 minit. Sebab pukul 12 tak bolehlah kata berhenti sebab ada lagi. Yakin ada sebab cek. 12:01 minit tak yakin sebab tak cek dah. Kemungkinan ada, kemungkinan tak ada. Yang penting, yang yakin pukul 6 pagi memang tak ada kering lah. Bila nak tulis kering? Nak tulis catatan tu. Bila dikira kering? Dikira kering adalah penghujung. Dikira kering adalah pukul 12:01 minit. Maka kalau macam tu, apa perbezaannya? Jika dia kata, tengok khilaf tu, dikira suci saat bangun daripada tidurnya. Kalaulah dia ambil pendapat yang kedua khilaf ni, iaitu suci saat bangun daripada tidur pukul 6 pagi, maka dia tak perlu qada isyak. Tak perlu qada isyak. Sebab kering tu waktu dia bangun tidur, iaitu pukul 6 pagi. Tak perlu qada isyak. Dan tak perlu qada maghrib. Tapi kalau dia ambil pendapat Muhammad yang nombor 1 tu, kering ni 12:01 minit. Sebab dia cek pukul 12 ada darah. 12:01 minit dia tak cek dah, tak tahu ada atau tidak. Dan pukul 6 pagi dah tak ada dah. Maka dia tulis 12:01 minit malam adalah darah berhenti. Maka dia wajib qada isyak dan dia wajib qada maghrib juga. Kat situ perbezaan.
Kenapa berlaku perbezaan ni? Muka surat berapa? Muka surat 32. Tapi kita bukan nak baca kitab pun. Kita bukan nak baca. Kata saya cuma nak ambil beberapa isu aja dalam cetakan terbaru yang saya karang ni. Tu aja, bukan nak baca sungguh-sungguh pun. Nak baca sungguh-sungguh tunggu nanti masuk kelas lepas ni. Lepas pada hari ini. Kan? Akan ada nanti kelas baru saya buka bulan Ramadan nanti. Daripada awal lah. Okey. Jadi dikira suci tu jadi kerana apa? Kerana ada khilaf sikit di sini. Cuma ada pendapat ulama mengatakan dikira suci saat bangun tidur lah. Ada ulama katakan dikira suci saat sebelum tidur, masih dia check. Okey. Cuba tengok masalah kedua. Tak ada khilaf. Iaitu jika sebelum tidur dalam keadaan suci dan apabila bangun dalam keadaan haid, masa tidur tu suci pukul 12 tengah malam, bangun-bangun pukul 6 pagi haid dah ada dah, maka dikira haid sejak melihat darah, iaitu 6 pagi, iaitu selepas bangun dari tidur, mengikut kesepakatan ulama. Maksudnya kat sini tak ada khilaf dari sudut bila nak menentukan haid tu mula keluar bila melihat darah. Kat sini sepakat pukul 12 tengah malam dia cek, tak ada darah. Maksudnya dah tak ada darah lah, dia bukan haid lah. Pukul 6 pagi tiba-tiba masa dia bangun tidur cek darah telah ada. Maka bila bermula tu, bermula haid bermula 6 pagi. Kenapa tak guna kaedah tadi, iaitu bermula daripada pukul 12 1 minit lah darah ada? Tak. Yang ini sepakat ulama. Yang ini sepakat. Darah keluar, sepakat ulama. Nampak darah, itulah waktu darah itu bermula. Kemungkinan lepas, kemungkinan dia keluar lebih awal. Ya, ada kemungkinan. Tapi tak terpakai kemungkinan itu. Tapi dari sudut berhenti, di sudut berhenti beza. Dari sudut darah berhenti berbeza. Jika sebelum tidur masa haid, darah masih ada, bangun-bangun pukul 6 pagi, darah dah berhenti, maka dikira berhenti pukul 6 1 minit. Dikira berhenti pukul 12 1 minit. Sebab dia check pukul 12. Yang pukul 6, dia bangun tidur, darah tak ada. Yang ini ada khilaf. Sebahagian ulama' mengatakan, tidak. Bermula suci adalah pukul 6. Sebab dia pukul 6 tengok suci, mana maka pukul 6 lah. Mana yang lagi kuat? Yang bukan khilaf tu lah, yang nombor satu tu lah, yang lagi kuat. Okey, ini antara isunya. Macam tu juga saya tulis yang baru, yang ketiga. Jika diperiksa penghujung asar, katalah asar 4:30, dia cek pukul 4:25, masih haid lagi, ada haid lagi, kemudian dia tak cek dah lah penghujung asar tu. Penghujung asar, silap. Penghujung asar bukan 4:25. Penghujung asar katalah 7:25. Maksudnya 7:30 tu dah maghrib. Penghujung asar 7:25. Dia cek penghujung asar, darah masih lagi ada. Kemudian okay. Kemudian lepas tu dia apa lagi, tengok drama lah. 7:25, waktu tu aku asal lagi, lagi 5 minit nak maghrib, penghujung asal lah, masih lagi ada darah. Sambung tengok drama. Bila penghujung maghrib, iaitu nak masuk insya' lah, katalah 8:25, 8:30 katalah insya', 8:25 dia cek darah dah berhenti. 7:25 waktu asal sebelum nak masuk maghrib, darah ada lagi. Dia sambung tengok drama. 8:25 darah dah berhenti, lagi 5 minit nak masuk insya' penghujung maghrib lah. Maka dikira darah haid bermula jika diperiksa penghujung asar masih haid dan penghujung maghrib telah suci, maka dikira suci sejak penghujung asar. Maka dikira suci 7:25. 7:25 suci. Walaupun dia cek 7:25 ada. Kita kalau payah sikit nak faham tak apa. 7:25 dia cek waktu tu, waktu asar lagi, lagi 5 minit nak masuk maghrib. Dia cek darah masih lagi ada. Dia cek 8:25, lagi 5 minit nak masuk insya', darah dah berhenti.
maka dikira suci pada 7.26. Ha, kalau katakan 7.25 payah nak bahas, 7.26. Kenapa 7.26? Dia tak check. Jadi mungkin ada darah, mungkin darah dah berhenti 7.26. Maka dari sudut suci dia ambil 7.26. Adalah bermula suci, iaitu pada waktu asal. Maka dia wajib qada asal dan dia wajib qada zuhur juga. Ah, maghrib dia wajib qada jugalah, maghrib. Ah, kalau tapi yang ini ada khilaf. Jika dikira suci saat diperiksa pada penghujung maghrib. Ah, jika dia ambil pendapat yang kedua khilaf ni, penghujung maghrib 8.25, 7.25 dia check ada lagi, 8.25 dah tak ada dah. Lagi 5 minit nak masuk insya', maka jika dia ambil pendapat yang kedua, dia hanya perlu qada maghrib sahaja. Ah, sebab dikira bermula suci pukul 8.25. Yang nombor 4. Jika diperiksa hujung asar masih lagi suci. Jika diperiksa hujung asar masih suci. Ah, maksudnya ni dia dalam keadaan suci lah. Penghujung asar, penghujung asar 7.25. Lagi 5 minit nak masuk maghrib. Suci, dia memang suci pun sebelum ni. Lepas tu penghujung maghrib darah dah keluar. Penghujung maghrib 8.25. Lagi 5 minit nak masuk insya'. Dia cek-cek, eh darah ada pula. Sedangkan 7.25 penghujung asar darah tak ada lagi. Maka keluar darah, maka haid lah keluar tu. Bilakah bermula keluar haid? Kalau nak pakai kaedah tadi, bermula 7.26 lah haid. Tapi tidak, dari sudut haid nampak darah, sepakat ulama bila nampak itulah bermula haid, iaitu 8.25. Sepakat ulama. Okey, ini sedikit isu yang saya nak share. Kalau nak secara terperinci, boleh dapatkan edisi terbaru tak lama lagi, insyaAllah 1-2 Ramadan akan ada kat Shopee, boleh carilah. Okey, mari kita tengok soalan. Itu dia isu yang saya nak bawa. Mari kita tengok soalan yang pertama. Ada soal, boleh soal dekat ruangan komen di bawah. Nak tanya, saya nak jawab yang ni dulu. Dia kata nak tanya, soal jawab bahid ni setiap malam Khamis ke? Setiap hari Rabu malam Khamis ke? Dia tanya. Dia baru tanya. Ini adalah minggu terakhir. Hari ni, malam ni adalah malam terakhir. Lepas ni tak ada dah. Soal jawab tak ada dah. Air Rabu malam Khamis. Tak ada dah. Ini malam terakhir. Dah berapa minggu dah kita buat. Dia baru tanya malam ni. Nak buat macam mana? Dia baru tahu. Ni malam ni last. Habis kalau malam-malam lain ada pengajian bahid. Bukan soal jawab, ada pengajian bahid. Buku yang saya karang sendiri. Yang sekarang dalam pencetakan dan akan siap tak lama lagi minggu depan insyaAllah. Lepas siap akan mula daripada awal pengajian bahid. Bukan soal jawab pengajian. Bila? Hari Rabu malam Khamis lah. Cuma soal jawab yang saya buat ni sebab kita dah khatam dah. Itulah baru follow. Nak macam mana? Lambat. Jadi dah khatam dah yang ini. Khatam dalam masa 9 bulan. 9 bulan setiap hari Rabu malam, setiap hari Rabu malam Khamis 9 bulan. Tiap-tiap minggu dah khatam. Bila dah khatam, oleh kerana nak masuk Ramadan tak lama lagi, lagi sebulan lebih kurang waktu tu, maka saya buka soal jawab. Sebab takkan nak mula kitab baru pula kan. Jadi kita buat soal jawab daripada pengajian kita 9 bulan tiap-tiap minggu. Dia baru tahu hari terakhir, dia baru tahu. Nak buat macam mana? Tapi tak apalah, hari Rabu akan datang. Cuma hari Selasa tu tak ada lagi lah soal jawab sebab baru-baru Ramadan kan. Hari Rabu tu ada, insyaAllah ada. Hari Rabu minggu depan lah, maksudnya hari itu hari kedua puasa dah. Akan ada, bukan soal jawab, akan ada pengajian minggu depan insyaAllah. Saya mulakan minggu depan, tapi kena tunggu siap dulu cetakan. Sekarang tak siap lagi payahlah. Tak siap lagi macam mana nak belajar, tak ada buku kitab tu saya tengah cetak. Jadi jika pencetakan tu ikut apa seperti yang dijanjikan,
Maka Rabu depan, Rabu malam Khamis, lebih kurang pukul 10 ke 10.30 kita tengoklah. 10-10.30 ke lepas habis tarawih lah, agak-agak lah kan. Sebab kita biasa mula pukul 9.30. Oh, ada dua orang dah, dia kata saya pun baru malam ni terjumpa. Allah hai. Minggu lalu baru jumpa, nak buat macam mana? Tak apalah, benda dah lepas, jangan dikenang. Jadi ini untuk cetakan kedua. Untuk cetakan ketiga, bila siap nanti dapatkan dekat Shopee, masuk pengajian, InsyaAllah. Kita mula bulan Ramadan, bulan yang mulia kita mula. Hari apa? Setiap hari Rabu juga. Cuma kalau siap, hari Rabu ni mula buka kelas, mukadimah lah, mula-mula mukadimah lah kan. Minggu kedua baru start baca kitab. Minggu pertama tu, maksudnya Rabu, 2 Ramadan, 3 Ramadan hari Rabu tu kan, masa tu mukadimah. Tapi mudah-mudahan dah siap cetak lah, untuk orang nak dapatkan dalam masa seminggu tu kan, dapatkan, beli apa semua. Next, kita membaca kitab. Jadi mula ni kita mukadimah dulu, mudah-mudahan sempatlah siap. Okay, siapa yang nak masuk dalam grup saya, grup grup interaktif Umri, boleh masuk. Nanti diorang bagi link, bagi link, bagi link, bagi link, link. Sebab sekarang ni ada dekat 900 orang dah dalam tu. Jadi dalam tu, jika masuk dalam tu, apa-apa pengajian terbaru akan ada, ada dalam tu. Ada ada poster, ada kuliah, ada link kuliah, ada Zoom, ada bab haid, ada bab fiqah, ada bab tauhid, ada bab sifat 20, ada bab macam-macam lah ada dalam tu. Bab tu maksud ada poster dan link, bila pengajian tu, hari apa dan sebagainya. Memang menunggu untuk masuk kelas haid. InsyaAllah, InsyaAllah tak lama lagi, tak lama, sabar dulu. Cuma hari ni saya nak buat soal jawab dululah. Soal jawab minggu terakhir. Okay, ni ada soalan sikit berkaitan dengan fiqh wanita. Mari kita tengok. Ada ada yang kaya, ada yang kaya, ada yang kata ni, ada yang kata boleh, ada yang kata tak boleh. Orang yang datang kotor haid lah, pergi ke kubur, harap jelaskan. Eh, tak ada, tak ada, tidak ada larangan pun, tak ada kena-mengena lah haid dengan kubur. Tak ada kena-mengena. Kenapa pula bila haid tak boleh pergi kubur? Macam tak, tak ada, memang tak ada kena-mengena. Tak ada kena-mengena langsung. Jadi boleh ke? Boleh. Macam mana boleh kaitkan haid dengan kubur tu? Macam-macam lah orang sekarang ni. Asal boleh kait, nak kait. Haid cerita lain, pergi kubur cerita lain, ziarah. Kenapa pula tak boleh ketika haid? Semasa dalam adat isyadah, bolehkah berjimak sedangkan masa tu belum pasti lagi perempuan itu akan berlaku isyadah? Adat isyadah, adat isyadah, adat isyadah, boleh ke berjima? Tak boleh lah adat isyadah. Sekejap, mari kita tengok. Adat isyadah, adat isyadah, muka suka berapa je. Adat isyadah haid. Yang digunakan apabila berlaku isyadah, hendaklah menunggu sehingga darah keluar melepasi sebanyak-banyak garisan. Sebanyak-banyak haid, kerana tentunya tidak ketahui ianya mengalami isyadah atau tidak sebelum darah itu melangkaui 5 hari. Apabila pendarahan berhenti, saya baca je laju kan, kita bukan nak baca kitab ni, kita bukan nak belajar, kita nak je soal jawab je. Ni bagi orang yang telah mengikuti selama 9 bulan, dia fahamlah apa yang kita nak bincangkan. Apabila pendarahan berhenti sebelum melebihi sebanyak-banyak haid, maka ternyata dengan yakin bahawa sekadar mana ni. Okey, dia dah ada adat isyadah. Okey, kat sini soalannya. Soalan dia kat sini.
iaitu jika penyelesaian istiadah kitaran yang sebelumnya adalah kaedah adat, maka pada kitaran haid seterusnya apabila berlaku sahaja pendarahan melebihi jumlah adat haid pada kitaran sebelum itu, maka hendaklah diperlakukan sebagaimana wanita suci seperti mandi hadas. Sampai jawab itu wajib mandi hadas, sembahyang, tanpa menunggu 15 hari 15 malam seperti mana kitaran sebelumnya. Ini kerana ianya telah terdapat adat istiadah dengan maksud mempunyai kebarangkalian akan berlaku perkara yang sama pada kitaran ini. Okey. Soalan dia betul juga eh. Saya tak ada tulis pun dalam ni. Ya. Bagaimanapun jika sebelum berlalunya sebanyak-banyak haid telah telah dapat membezakan sifat darah, maka hendaklah kembali ke kepada hukum asal lah. Okey. Ini perbahasan ni. Muka surat 92, muka surat 91. Ini soalan dia. Okey. Iaitu bolehkah berjima sedangkan masa itu belum lagi pasti perempuan itu akan berlaku istiadah? Pendapat mu'tamad, tak boleh. Tak boleh. Kerana adat istiadah tadi, dia dalam penentuan adat istiadah hanya menentukan bila dia nak hanya menentukan dia bila perlu solat puasa supaya dia tak perlu qadha lagi. Itu tujuan adat istihadhah. Adat istihadhah tujuannya adalah supaya tidak berlaku seperti bulan sebelum, iaitu terpaksa mengqadha sembahyang yang terlalu banyak. Maka kerana itulah kaedah adat istihadhah ni terpakai supaya dia lebih ihtiyat berjaga-jaga. Iaitu oleh kerana istihadhah dia pada bulan sebelum ini, minta maaf lah sangat-sangat orang yang baru masuk, memang takkan faham apa saya cerita ni. Nak buat macam mana kita soal jawab? Jadi istihadhah yang berlaku pada bulan sebelum, contohnya keluar darah 16 hari dan adatnya 5 hari saja, maka dia kena kodok kat situ 10 hari. 10 kali 5, 50 waktu semayang dia kena kodok. Pada bulan seterusnya, pakai adat istiadah. Adat istiadah, adat. Adat istiadah dalam kurungan adat. Macam inilah. Ha, ni. Adat istiadah dalam kurungan adat. Maka pada hari yang ke-6 dia mandi dah. Tujuan apa mandi? Apa cerita mandi sebenarnya? Dia istilah dia boleh panggil ihtiyat juga. Ihtiyat, iaitu berjaga-jaga. Berjaga-jaga apa? Supaya dia tak perlu lagi nak kodok sembahyang dia jika berlaku istihadhah yang sama, iaitu berlaku darah melebihi 15 hari 15 malam. Kerana dia telah mandi dan sembahyang siap-siap pada hari yang ke-6 mengikut adat istihadhah, adat. Jadi jadi oleh kerana ihtiyat, maka dia tak boleh untuk bersetubuh kat situ. Tak boleh. Dia panggil, istilah ni dia panggil fatrah tawakuf. Istilah ni saya tak pernah sebut kot. Ataupun saya pernah sebut lah dulu-dulu 10 tahun lepas. Yang baru-baru ni saya tak pernah sebut. Fatrah tawakuf. Satu fatrah, satu tempoh masa, period. Bukan period haid lah. Tempoh masa tawakuf. Tawakuf. Bertenang. Berhati-hati. Fatrah tawakuf nama. Nama istilahnya fatrah tawakuf. Iaitu satu keadaan yang perlu bertenang. Ada perkara yang tak boleh buat kerana walaupun ada perkara lain yang boleh buat. Kerana dia cuma ihtiyat, iaitu berjaga-jaga. Okay? Soalan seterusnya, boleh tengok tu apa ni, komen sahabat kita ni, nak masuk grup ke, nak masuk telegram ke, semua ada dekat link tu. Kalau saya punya cadangan, orang yang nak
bertanya, orang yang nak berborak-borak sikit-sikit, maka dia masuklah WhatsApp punya group. Ada 500 lebih orang. Tapi kalau orang dia tak mahu lah, nanti berat telefon, banyak sangat masuk masuk komen, dia nak yang benda-benda penting aja, maka dia dia perlu masuk, dia boleh masuk Telegram. Telegram tak ada borak-borak, tak ada apa. Dia hanya benda-benda perkara-perkara penting aja. Orang lain tak boleh borak pun dalam tu. Siapa nak friend dengan saya, walaupun saya dah dekat 5,000 friend dah, nak friend, boleh tengok ada Facebook kat situ, link tu. Dan siapa yang nak tengok YouTube saya yang lama-lama, ada lebih 1,000 video yang lama-lama, boleh tengok dekat link YouTube yang ada siapa ni bagi ni. Jadi boleh boleh klik kat situ lah, orang-orang baru ya. Soalan seterusnya, akak dulu pun fikir tak boleh pergi kubur sebab tak ada kena-mengena. Apa kena-mengena? Cuba bagi satu alasan. Apa kena-mengena haid dengan kubur? Apa kena-mengena tu? Sama juga ada orang tanya itu, tekan link tak boleh masuk pun. Ha, tu ada orang kata tekan link tak boleh masuk. Macam mana cerita tu? Tekan link tak boleh masuk pun, dia kata. Oh, request tu join. Sabarlah nak masuk. Saya approve ni. Okay, diorang lambat sikit approve. Tak apa, saya sendiri approve. Special. Biasa orang lain approve, admin approve. Ni saya sendiri approve. Dah approve dah. Dah approve dah. Dua orang tadi masuk, nak masuk. Sabarlah dulu. Oh, tekan-tekan tak boleh masuk, dia kata. Ya, yeah, saya dah approve kan dah tu. Dua orang, saya dah approve. Okay. Terima kasih Ustaz. Semoga berjumpa di hari raya nanti. InsyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Ustaz Jaafar Harun, insyaAllah. Kalau ada jodoh, kita jumpa. Sebab saya raya di Kelantan tahun ni. Okay. Jadi, kita kembali balik masalah kubur tadi. Apa kena-mengena kubur tu dengan dengan haid pun tak tahulah. Apa kena-mengena ada orang tak... Orang tanya soalan baru ni. Apa kena, boleh tak ketika ketika haid mandikan jenazah? Eh, pelik-pelik lah. Apa kena-mengena haid tu dengan jenazah tu? Mandikan ajalah. Tak ada kena-mengena pun. Soalan seterusnya. Ramai yang keliru bab bila nak guna kaedah sekurang-kurang suci. 15 hari, 15 malam. Nak guna kaedah sekurang-kurang suci dengan guna kaedah adat suci. Adat suci. Oh, boleh Ustaz syarah bab darah keluar semula dalam tempoh 15 hari haid dengan darah keluar selepas tempoh 15 hari haid dan darah berterusan? Nak guna kaedah sekurang-kurang suci dengan guna kaedah adat suci. Adat suci. Adat suci. Okey, kita cuba. Baik, kaedah sekurang-kurang suci. Ini kaedah sekurang-kurang suci ya. Kaedah sekurang-kurang suci apabila darah yang keluar balik luar daripada 15 hari. Kita tulis. Okey. Darah ni kaedah sekurang-kurang suci ya. Darah yang keluar, kita ambil contoh 5 hari lepas tu berhenti. Okey. Okey. Dah 5 hari lepas tu darah berhenti. Hari ke-6 darah dah clear.
Okey, bila darah keluar, bila darah keluar hari yang pertama tu dah keluar, maka kita dah tahu dah sebanyak-banyak head tu kat mana, border 15. Maka kita boleh garis dah, iaitu sebanyak-banyak head 15 hari dah boleh tahu dah dekat mana, iaitu sekurang-kurang sebanyak-banyak head 15, tanda kat 15. Okey. Jika, kemudian darah berhenti. Ah, ni darah berhenti. Darah dah berhenti dah ni kat sini. Darah berhenti. Darah berhenti. Berapa hari? Nanti ya dulu. Okey. Jika darah berhenti ni, kemudian darah keluar balik. Okey. Kaedah sekurang-kurang suci, apabila darah yang keluar balik itu di luar 15 hari, di luar 15 hari. Maksud di luar 15 hari itu adalah di luar 15 hari bermula daripada hari yang pertama. Hari pertama datang darah, ada boleh kira dah 15 hari. Luar 15 hari. Kat sinilah. Ah, darah yang keluar balik adalah 16. Okey, dia keluar hari ke-16. Dia keluar hari ke-17, darah keluar balik. Ah, hari ke-16, hari ke-17. Maka pada waktu ini kaedah sekurang-kurang suci terpakai, iaitu sekurang-kurang suci 15. Sekurang-kurang suci 15. Yang suci ni baru berapa hari? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aik, betul, saya pun sama, tekan link tapi tak boleh masuk. Apa ni? Saya dah approve dah. Kenapa pula tekan link tak boleh masuk? Tengok betul-betul boleh masuk ke tidak tu. Okay. Jadi, baru 10 hari suci. Oleh kerana darah yang keluar okay. Oleh kerana darah yang keluar luar 15 hari, hari ke-16, luar 15 hari, maka gunalah kaedah sekurang-kurang suci 15 hari. Jadi bila darah keluar balik, darah yang keluar balik itu adalah istihadah, sebab nak menyempurnakan sekurang-kurang suci. Jadi darah dok keluar ni, katalah, maka hari ke-16 ni insyaAllah teruskan sembahyang 12 13 14 15. Pada hari yang ke-21 22 23, head kitaran kedua. 1 2 3 4 5, head kitaran pertama, head 1. Ini guna kaedah sekurang-kurang suci. Jika darah yang yang keluar dalam 15 hari, dia tak pakai kaedah sekurang-kurang suci. Contohnya, ini tak apalah, saya tulis je lalu tak? Okey. Keluar 5 hari macam kes tadi, cuma bila keluar 5 hari, keluar hari yang pertama ni kita dah tahulah border dia sebanyak-banyak hari 15 hari, 15 malam. Kena tanda terus kat situ. Okey. Jadi, tiba-tiba darah yang keluar balik kat sini dah suci dah, hari ke-6 ni dah suci dah. Hari ke-6. Tiba-tiba darah yang keluar balik hari ke-14. Maka hari ke-14 ni adalah sambungan daripada haid 5 hari ni. Maka tak bolehlah guna kaedah sekurang-kurang suci. Keluar pula 15. Jika darah berhenti, maka haidnya 15 hari. Jika darah berhenti dekat 15, maksudnya tak masuk 16, darah berhenti dah.
maka haidnya semua 15 hari. Okey, jika darah berterusan 15 dan 16, maka di sini cara penyelesaian 16, 17, 18, cara penyelesaiannya adalah guna tandis atau adat. Ya ni saya kena tulis macam tu je lah. Saya tak boleh nak terang satu-satu sebab masuk kelas lah. Penyelesaiannya tandis atau adat. Kalau tak boleh tandis, luput syarat tandis, guna adat. Sebab dah bersambung 15 dengan 16. Okay, 15 dengan 16 bersambung, maka tak boleh guna kaedah penyempurnaan baki suci. Okay, dua masalah dah. Baik, bezakan betul-betul masalah ni. Yang ketiga, boleh Ustaz syarah bab darah keluar semula dalam tempoh 15 hari haid dengan keluar selepas tempoh, dan darah berterusan. Oh, darah berterusan tu yang susah tu. Okay, kalau darah ni berterusan, kita sambung bab lain pula. Okey, dia dalam masalah adat suci dan adat haid, yang ni pun samalah, minta maaf lah banyak-banyak orang yang baru masuk. Apa benda pula lah, tak faham apa benda ni, minta maafnya banyak lah. Pasal ni? Ha. Nak macam mana tak masuk kelas kan, daripada awal. Ada haid, kita ambil 5. Adat suci, kita ambil 25. Kan? Okay. Kalau macam ni keadaannya, untuk guna adat haid dan adat suci, darah tu berterusan. Darah tu berterusan. Kita ambil kepahaman ni dulu. Berterusan 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Dan masih lagi berterusan sampai hari ke-100. Okey. Maka pada ketika ini, penentuan haidnya adalah, haidnya adalah 5 hari. Lepas tu 25 hari suci. Dia tak boleh. Kalau dalam kes ni darah berterusan, tak boleh guna. Macam mana nak guna? Oleh kerana 5 hari ni haid, 5 hari pertama haid, maka sucinya sampai 15 je lah. Isi abah sampai 15 je. Hari kenama ni haid kitaran kedua. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Hanya minta siapa-siapa, Ashraf ke apa, messenger kan Nur Zila Rizwan ni, messenger dia bagi link kat dalam tu. Siapa-siapalah messenger, masuk messenger terus, masuk message. Sebab dia tak boleh nak buka, dia tak boleh nak tekan dekat kat sini. Jadi tak boleh pakai macam tu. Sebab dia kata bila haid 5 hari, yang bakinya isi Allah, jadi 15 hari je lah isi Allah, lepas tu haid kitaran kedua. Oh, tak boleh, tak boleh. Bukan cara tu. Bukan, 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 bukan. Habis tu macam mana? Kenalah amalkan adat suci ni. Adat suci, iaitu adat suci 25. Mana nak dapat adat suci tu? Iaitu kena masuk kelas lah. Panjang cerita tu. Nak masuk adat suci, kena tengok suci kali terakhir dia berapa hari. Okay? Jadi macam mana? Dia bukan haid, bukan haid dekat 21, 22 ni, dia masih lagi suci ataupun isyadah.
berterusanlah 17, 18 sampailah 25. Lepas tu barulah haid balik 5 hari. Lepas tu baru haid balik. Haid balik 5 hari. Lepas tu 25, 5, 20. Begitulah. Ha, dua orang nak, saya nak juga message boleh. Ha, tu hantar, hantar, hantar. Seorang lagi tu, seorang lagi tu. Roslina Rosli pun masuk messenger dia. Tak boleh nak tekan, dia kata. Okey? Ini kaedah dia. Memang ada orang salah faham. Dia kata bila darah berterusan pakai adat, adatnya 5 hari dan darah masih lagi berterusan, maka lepas 15 hari, lepas isi hadah 15 hari adalah haid kitaran kedua. Tidak, tidak. Tidak. Eh, apa payah sangat nak masuk ni? Maka insya-Allah terjawablah soalan ni. Okey. Di dalam tempoh fatrah tawakul juga diharamkan baca Quran masuk masjid juga. Ya. Haram juga. Dalam keadaan fatrah tawakuf, dalam keadaan saya tulis adat istihadah, dalam keadaan adat istihadah, katalah dia guna adat, yang diharamkan buat adalah masuk masjid. Dia haram juga jima. Dia haram juga baca Quran. Apa lagi haram? Dia cuma boleh, yang dibenarkan, puasa, solat sahaja. Sebab tujuan adat istihadah adalah nak menyelamatkan dia dengan kaedah adat istihadah, yang kaedah tu, bukti tu kuat, bukti tu kuat bahawasanya akan berlaku juga sekali lagi adat istihadah, supaya dia tidak perlu untuk qada puasa dan tak perlu untuk qada solat. Sedangkan masuk masjid, dia tak ada kodok, tak kodok. Masuk masjid, jimak, baca Quran, dia mana ada kodok, tak kodok. Maka tak boleh buat. Istilah dipanggil fatrah tawakuf. Istilah dipanggil fatrah tawakuf. Dia tak boleh masuk masjid sebab masjid mana ada keperluan untuk dia masuk dalam keadaan ada istihadah. Ada istihadah tu waktu berjaga-jaga, waktu bertenang. Okey? Jika darah yang keluar balik tu lebih kuat macam mana? Darah ni soalan mana ni, Kak Pah? Darah yang keluar balik. Oh, saya tak tahulah ni kes mana ni. Oh, yang ni kot. Yang ni ke? Darah yang keluar balik tu kuat. Itu kena masuk bak tamis lah. Kalau ke sini merah ni hitam. Gitu ke? Merah ni hitam. Pasti-pastilah haid dia hitam. Haid 14, 1, 2, 3, 4, 5. Haid 5 hari. Dalam kes ni. Pastilah. Boleh tamis kan? Tamis kuat nak banding dengan yang lain-lain. Kalau yang hitam, sama juga. Oh, yang tu kan, haid ke-16 ni hitam. Sama juga. Hitam. Macam nak kata, ni pun hitam juga. Hitam. Sama je. Iaitu yang hitam ni, dia bila ada tambis ni, tambis menang walaupun apa keadaan sekalipun.
satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Lapan hari haid yang hitam. Yang merah, sini merah. Yang merah adalah istihadah. Cuma dalam masalah ni kena kira juga. Kalau dalam kes ni, yang ini saya ada tulis dekat sini kat bah. Tapi kena baca lah nanti. Sekarang ni mana? Jap. Mana ya? Ni dah hamil dah. Ni dah nifas dah. Ada isi hadah. Ah ni. Ah. Siapa nak scan boleh scan. Saya benarkan untuk scan. Boleh scan tu, boleh keluar. Kalau scan tu akan keluar video penerangan tentang ni. Okey. Ini. Terdapat satu keadaan yang mana tamyiz dan adat kedua-duanya terpaksa kedua-duanya terpakai dalam satu-satu masalah. Iaitu apabila jumlah adat terpisah dengan darah kuat melebihi 15 imam malam. Tengok contoh saya bagi ni. Kalau dalam kes ni haid ada dua-dua haid. Haid yang ditentukan oleh adat 6 hari, haid satu. Haid yang ditentukan oleh tamyiz yang hitam tu. Yang hitam tu. Ini dua-dua. Jadi kena tengoklah kes tadi. Adakah dua-dua boleh berlaku? Kalau tak boleh berlaku dua-dua, macam kes ni, suci dia, bukan suci, sebab hari ke 16 hitam, maka dia 15 hari je ke belakang. Ghostan je lah. Itu ni guna kaedah ghostan. 15 hari aja. Maka semua 15 hari tu ataupun semuanya bukan haid. Iaitu hari 5 hari ni adalah istihadah. Sebab tak boleh nak jadikan haid mengikut adat pada haid yang pertama tu. Menarik buku tu, ustaz jual ke? Ni sekarangan saya sendiri. Tak apalah, orang baru lah, maafkanlah dia. Saya sendiri karang. Ni saya karang sendiri. Dah lama dah, dah setahun dah. Tengok ni. Okay, saya sendiri karang. Tak apalah. Dia kata menarik. Memanglah menarik. Orang dah habis mengaji 3 kali dah khatam. Ni cetakan ke berapa tengok? Cetakan pertama, cetakan kedua. Alamak. Kenapa tak clear? Nampak? Okay. Cetakan pertama, cetakan kedua. Cetakan ketiga ni yang saya tunjuk ni. Ni cetakan ketiga dah. Alah, orang baru. Okey. Ni ha, edisi kemas kini. Ni setan terbaru saya ni. Saya bukan tunjuk saja. Ni. Tu pengarang tu saya lah tu. Editor pun saya sendiri. Cetakan tengok. Cetakan pertama Februari. Cetakan ketiga dah ni. Cetakan ketiga dah. Boleh dapatkanlah nanti. Inilah saya tengah cerita ni. Pada bulan 1 Ramadan, 2 Ramadan lah. 2 Ramadan nanti boleh dapatkan di Shopee. Kalau duduk dalam grup memang dapatlah. Memang dapatlah yang tu. Okay. Yang tak boleh masuk grup tu, bagi nombor telefon. Senang. Biar ada orang ni. Bagi dekat messenger lah.
supaya diorang dapat ad direct ke macam mana ke? Okay, saya yang karang sendiri. Okay, inilah dia punya isi kandungan dia. Saya rasa soalan pun dah tak ada, kita boleh ni lah kot. Boleh stop dah. Ni isi kandungan yang ada. Nak yang color, insyaAllah ada. Ada color, ada QR code lagi. Ada QR code lagi. Nanti boleh scan QR code ni, akan keluar penerangan tentang muka surat tu lah. Nak yang terkini, yelah yang terkini lah. Takkan nak beli yang lama. Yang lama pun cetakan tu pun dah habis dah. Sold out. Sold out. Jadi boleh dapatkan nanti. Nak juga duduk dalam grup, masuklah. Ya Allah, ramainya nak masuk grup. Ya Allah, hai. Okay, ramai nak masuk grup. Macam mana boleh tak tahu? Grup tu dah berapa tahun dah tu. Setelah berlaku isi Allah pada kitaran sebelumnya, bolehkah mengamalkan kaedah yang sama pada kitaran kedua? Setelah berlaku isi Allah pada kitaran sebelumnya, bolehkah mengamalkan kaedah yang sama pada kitaran? Bolehlah. Ya, boleh. Dan seterusnya, boleh. Adat isi Allah. Baik. Yang nak join grup tu, silakanlah berurusan dengan orang-orang ni lah. Yang tekan tak boleh tak apa. Saya dah nak tutup dah. Saya nak tutup dah. Cuma yang terakhir, yang terakhir, macam mana nak masuk grup? Masya Allah, yang mainnya nak masuk grup. Tadi ada link, siapa ni bagi? Saya cuba tengok link tadi tu. Mana link? Ramainya nak masuk grup, padahal grup tu dah lama dan dah penuh dah pun, beratus-ratus orang. Macam mana? Okey, saya cuba pin. Okey, saya dah pin dah. Dalam pin tu, saya dah pin dah sekarang. Tengok kat pin. Dalam pin tu nanti ada nak masuk WhatsApp group boleh? Nak masuk kejap WhatsApp group, lepas tu nak keluar pun tak boleh, boleh. Tak ada masalah. Saya nak tengok jenguk-jenguk aje, lepas tu saya nak keluar lah. Saya tak suka WhatsApp-WhatsApp ni. Saya tak suka borak-borak banyak-banyak ni, nanti telefon berat. Tak apalah, masuk kejap tu keluar, no problem. Ataupun nak masuk Telegram pun boleh. Sunyi sepi lah Telegram, sunyi je. Setiap hari ada link berkaitan dengan kuliah je. Kemudian nak like Facebook, bukan nak like, nak friend kat Facebook pun ada dalam link tu yang saya dah pin sekarang ni. Ataupun nak like, nak subscribe YouTube, channel YouTube saya, boleh, no problem. Baik. Maksud saya tidak mengikut adat istiadah. Mana? Tidak mengikut adat istiadah. Oh, tak nak ikut adat istiadah. Boleh. Boleh juga. Boleh. Tapi macam ada risiko lah, risiko dia. Boleh, dua-dua boleh. Dia pilihan, dia option, dia bukan mesti. Dia option. Sama ada nak pakai adat istiadah, mula-mula nak pakai, lepas tu tak nak pakai, boleh. Awal-awal lagi tak nak pakai adat istiadah, boleh. Yang bezanya, yang kesannya adalah risiko tadi tu lah. Jika tak nak pakai adat istiadah, risikonya nanti kena qada lagi, kena qada lagi, kena qada lagi, macam yang lepas-lepas. Kalau nak pakai adat istiadah, maka tak perlu nak qada apa kalau terjadi lagi. Begitulah. Okay? Okay.
Okey, dah cukup. Soalan ditutup. Saya nak cerita yang terakhir, last sekali. Ini adalah peluang terakhir. Lepas ni saya tak cakap dah. Ini last, lepas ni saya tak cakap dah. Last. Siapa yang nak bantu untuk siapa yang nak kos-kos pencetakan, dia ada saham dia dalam kos pencetakan yang sedang saya sengaja cetak sekarang, ada dekat kilang sekarang ni. Siapa nak masuk juga sumbangan, nak biar ada saham dalam ni, tak banyak. Saya letak satu ni RM1 je. Satu RM1 saya letak. Maknanya setiap orang yang infak, saya letak satu RM1. Okey. Jadi setiap buku yang akan terjual nanti dengan harga yang murah, dengan keadaan color besar dan sebagainya, timbul dan sebagainya, kalau nak kira memang tak boleh dapat harga tu. Sebab apa? Sebab ada orang sponsor. Ada orang sponsor. Ada sebelum ni pun dah ada dah. Jadi saham. Jadi supaya walaupun dia bayar berapa? RM30. Sebenarnya harganya lebih. Sebab apa? Dia ada QR code dalam ni, QR code yang boleh scan keluar video, macam-macam lah, yang memang sangat-sangat murah berbanding dengan nilai pencetakan tu. Kenapa? Kerana ada orang letak RM1, seorang RM1, kalau dua orang macam itulah, untuk satu naskah. Jadi bila orang tu beli nanti, dia belajar, walaupun dia beli, tapi sebenarnya itu bukan harganya. Harganya telah disubsidi kan, bahasa gitulah. Telah ada subsidi, dah orang lain dah ada dalam tu. Dia cuma bayar separuh harga je, mungkin begitu. Dia cuma bayar separuh harga. Habis macam mana kenapa nak kena macam tu? Sebab ada orang nak saham dengan, kalau orang tu belajar, dia amal, dia dapat pahala sampai kiamat. Jadi masih lagi dia buka, sehingga bila? Sehingga satu Ramadan. Siapa nak boleh sekarang, harga asal kalau nak campur semua, dari sudut bayaran untuk QR code punya apa video, percetakan color warna dan sebagainya, kos dia adalah 40, tapi sekarang dah dapat jual RM32. Alhamdulillah. Kalau ada lagi yang nak join, nak masuk kos tu, dia mungkin jadi 30, mungkin jadi 29, tak tahulah. Saya letaklah, saya cetak 1000, saya letaklah RM1 dekat 1000 tu, jadi RM1000, letak RM1, maksudnya mengurangkan harga. Dan kalau 30 jadi 29, kenapa 29? Ada orang sponsor setiap satu RM1, macam tu, orang lain pula dan sebagainya. Bukan RM1000 semestinya, tidak, berapa kata-kata pun letak je lah. Dan lepas pada tu saya akan tampal dalam ni, yang saya tunjuk tadi tu lah. Ni saya tampal ni. Tu macam stiker tu nampak je besar, dia kecil je, 2 inci je, besar ni je. Kat sini apa dia? Buku ini sebahagian kos percetakan buku ini telah ditanggung oleh orang ramai. Saya akan tampak. Yang tak ada sponsor, tak ada tampal lah. Mudah-mudahan, sebab sebelum pada ni ada orang sponsor juga. Dulu harga RM10 je, tapi hitam putih lah. Jadi orang sponsor RM100, 10 biji. Saya bagilah 10 biji yang sponsor tu sekat orang, seorang-seorang, satu-satu. Kadang-kadang 10-10 tak mari belajar lepas pada tu. Itu kesan dia. Jadi macam mana? Maknanya bila tak mari belajar, maknanya infak orang tu macam termati kat situ je lah. Sebab dia tak dapat ilmu, tak dapatlah berpanjangan jariah dia. Pahala jariah dia tak banyak, sebab dia dapat lepas tu dia simpan, dia tak belajar pun. Jadi saya rasa rugi macam ni. Kalaulah 1000 orang infak, yang belajar cuma 10 orang, Allah sayanglah. Contohlah. Jadi saya buat macam mana? Saya letak setiap orang tu ada dalam ni. Walaupun sikit, tapi berkesan. Iaitu mana orang belajar dan dapat ilmu daripadanya, dia ada saham sekali walaupun dia masuk kubur. Itu cukup. Wallahu a'lam. Ya, hitam putih lah. Hitam putih tu harga RM10. Kalau kat Shopee 15.
Itu pun sebab lah Shopee duk, duk makan orang yang duk jual apa semua, kos-kos tu kos ini tu jadi 15. Kalau jumpa 10 je. Itu yang cetakan lama. Ini cetakan yang barulah. Okay. Jadi setakat tu je lah. Siapa nak boleh contact saya, sama ada nak message ke, nak kat Facebook ke, kat mana-mana ke, ataupun kat sini pun ada nombor telefon saya. Okay. Itu, ini adalah kali terakhir saya cerita tentang percetakan. Lepas ni stop, tutup dah. Tutup habis. Bila penamatnya 1 Ramadan. Sebab 2 Ramadan saya nak pergi ambil. Nak pergi bayar dan nak pergi ambil. Wallahu alam. Tangguh dulu. InsyaAllah kalau ada apa-apa soalan akan datanglah. Sambung akan datang bila-bila, air Selasa, air Selasa. InsyaAllah air Selasa. Dan kalau sempat siap, kita akan mulakan pengajian muqaddimah hari Rabu next lah. Okay. Dan kita mula baca kitab betul-betul hari Rabu satu lagi, minggu kedua Ramadan. Rabu juga, setiap hari Rabu, setiap hari Rabu, setiap Rabu. Tangguh dulu. Esok insyaAllah kalau tak ada apa-apa, esok kalau tak ada apa-apa, kita akan sambung macam biasalah. Risalah Tauhid. Dan nak khatam juga Risalah Tauhid tu pun. Sambung Zoom, link macam biasalah dalam grup. Dan hari Jumaat macam biasa juga ada pengajian kitab Misbahul Munir Tauhid, tapi bukan di online lah, di Masjid Salahuddin yang malam lah. Yang siang jadual saya yang tetap macam biasalah, yang siang yang waktu doa kuliah muslimat, kuliah maghrib macam biasalah. Sehinggalah bulan puasa nanti 10 hari bulan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita dapat manfaat. Mudah-mudahan Allah bagi faham kat kita. Mudah-mudahan yang orang baru tu kekal lah ya. Janganlah syahid di tengah jalan. Mudah-mudahan sama-sama kita berusaha untuk mendalami ilmu agama sebagaimana semangatnya kita berusaha nak mendalami ilmu dunia, begitu juga ilmu akhirat. Mudah-mudahan Allah bagi kekuatan pada kita. Tangguh dulu, tersedangkan tasbih kafarah dan suratul subhanakallah mahamdik. Asyhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.